Pisal FM merupakan platform untuk artis-artis di Malaysia memperkenalkan dan juga bakat-bakat orang untuk keluar negara. InsyaAllah selepas hari raya ini kita akan buat pula lancarkan Pisal FM Indonesia. Hujung tahun ini insyaAllah Pisal FM akan ada anugerah sini. Download application Pisal FM secara percuma. Jangan lupa dengar dan tonton kami di Pisal FM. Pisal, thank you, meletup.